داتو سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Masih Muslim, musiman yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur pada Allah SWT taala pada kali ini kita masuk ke surah yang baru. Bagi tuan-tuan memiliki tafsir Ibnu masih lagi dalam jilid yang ketujuh pada muka 10 surat 209 iaitu surah Ar-Rum. Ar-Rum iaitu merujuk kepada bangsa Rum. Dulu kita pernah bincangkan dalam surah Yusuf ketika menceritakan tentang family tree. Ah salusul keluarga kepada Rum ni iaitu kalau kita lihat kisah yang sampai kepada kita wallahu a'lam seperti disebutkan sekali lagi oleh Al-Imam as dalam Hasyiatus Sawi bahawa kalau kita lihat Rum ni adalah isim kabilah sumiyat bismi jaddiha dalam karangan al-alama syekh Ahmad bin Muhammad Sawi al-Masri al-Maliki mengikut tafsirnya Hasyiah Tsawi yang ada tafsir yang lain ini, bahawa kata beliau juga pernah kita bincangkan dahulu masa membincangkan tentang surah Yusuf jadi maksud Rum ni nama sebenar beliau adalah Rum bin Aisu bin Ishaq bin Ibrahim dinamakan Aisu ni Aisu ataupun Isu kerana dia bersama dengan Nabi Yaakob dalam satu kelahiran mereka ni kembar dia katakan Wallahualam zahirnya cerita ni merupakan Isa Iliad lah kerana mana kita tahu perkara-perkara yang bersifat di alam ruh di alam rahim disebut dalam hasyat sawi fa inda khurujihima tazahama wa arra kullu minhuma an yakhruj qabla al-akhar fa qala Isa li Yaqub illam akhruj qablak wa illa kharajta min jandiha fa ta'akhkhara Yaqub shafaqatan minhu fa kana abal anbiya wa Isa aba al-jabbarin bahawa ketika mereka berada dalam rahim ibu ni anak kedua Nabi Ishaq ni Yaqub dan juga Isa mereka kembar maka berebut-rebut nak keluar siapa keluar dahulu siapa keluar kemudian maka yang aku dipanggil dengan nama demikian kerana perkataan Akibah ya yang merujuk kepada Yakub ini ataupun aquba ya datanglah perkataan aku, ya kerana bahasa Hebrew ni ataupun Ibrani ni datang daripada asal usul sama daripada datuk yang merupakan adik beradik di antara Ishak dan juga Ismail abangnya alaihi masallatu salam. wallahu alam ni zahir ni nampak kisah semikian kisah Isa Iliad lah tapi kalau kita lihat dalam family tree yang digambarkan ia itulah Isu ni merupakan abang kepada Yaakob dan dia merupakan bapa kepada bangsa Rum. maknanya Rum ni dengan kaum Bani Israel kaum Yahudi merupakan sepupu lah jadi Rum bin Isu bin Ishaq bin Ibrahim jadi ini mengikut penjelasan yang dikemukakan dalam tafsir sahawi. Wallahu Wallahu'alam sebagai permulaan kita lihat ayat-ayat yang awal daripada surah Rum ni seperti yang telah saya maklumkan tadi yang dari Tuan, -tuan Miki Tafsir Bin Kasir tolong buka muka surah 209 jadi yang ketujuh Tafsir Bin Kasir Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة hum ghafilun sarakallahu alazim alif lam mim bangsa rom telah dikalahkan di negeri yang terdekat dan mereka sesudah dikalahkan itu akan menang dalam beberapa tahun lagi bagi Allah lah urusan sebelum dan sesudah mereka menang dan di hari kemenangan bangsa rom itu bergembiralah orang-orang yang beriman kerana pertolongan Allah dia menolong siapa yang dikehendakinya dan dialah yang maha perkasa lagi maha penyayang sebagai janji yang sebenar-benarnya daripada Allah Allah tidak akan memungkiri janjinya tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui mereka hanya mengetahui yang lahir sahaja dari kehidupan dunia sedangkan mereka tentang kehidupan akhirat itu adalah lalai baik ayat ni kalau kita lihat turun pada waktu sabur sabur ni maharaja parsi mendapat kemenangan di atas kerajaan Syria yang merupakan negeri di bawah jazira penguasaan Rom maka maharaja Rom terdesak hingga dia terpaksa berlindung di Konstantinopel dan dikepung di situ dalam masa yang cukup lama kemudian negeri itu kembali sekali lagi, lagi kepada maharaja Rom sebagaimana yang akan kita lihat menusi firman Allah SWT tentang satu mukjizat kebenaran putusan Nabi Nya Shallallahu Alaihi Wasallam bahawa mengkhabarkan perkara-perkara yang belum berlaku. Ini di antara motif kita dapat lihat suara rum iaitu mengemukakan satu bentuk mukjizat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu menceritakan satu perkara yang bakal berlaku. Ketika diturunkan surah ni untuk kita fahami bahawa sebelum tu tuan-tuan tema surah ni merupakan surah makkiyah dan sama dengan surah-surah yang lain yang kisah tentang penekanan pada aspek akidah, sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, keimanan pada perutusan nabi-nabi, kemudian keimanan pada kebangkitan dan pembalasan kelak. Jadi dinamakan dengan nama Arum Ar ni sebenarnya kerana menceritakan tentang kekalahan Rom dan berita tentang kemenangan yang akan mereka peroleh beberapa tahun selepas itu. Ini merupakan satu kemujizatan Al-Quran iaitu memberi kepada kita informasi perkara-perkara gaib yang akan datang, perkara yang belum berlaku dan informasi itu benar-benar terjadi seperti yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat seperti disebut oleh Imam Al-Wiqai dalam Nazmud Durar, persesuaian surah ini dengan surah sebelumnya, itulah surah Ar-Rum ni sebenarnya mirip dengan surah Al-Ankabut yang telah kita bincangkan sebelum ini. Kedua-duanya dimulakan dengan Alif Lam Mim. Walaupun biasanya Alif Lam Mim ni diikuti dengan penjelasan tentang Al-Quran, Wahyu Allah SWT, tentang Al-Kitab. Tapi nampaknya dalam surah Ar-Rum dan juga surah Al-Ankabut yang telah kita bincangkan sebelum, ni berbeza daripada kaedah khusus yang kita bincangkan bahawasanya dalam bab Muqatta'ah, dalam bab Fawatih yang pernah kita bincangkan sebelum ini. Bahawa setiap kali dimulakan Alif Lam Mim akan diikuti dengan penjelasan tentang Quran tapi dalam konteks surah Rum dan juga surah Al-Ankabut dan juga surah Al-Kalam tidak terikut pada kaedah jadi pada permulaan surah Rum ni disebutkan satu perkara yang merupakan mukjizat Al-Quran iaitu pemberitahuan terhadap perkara gaib jadi ada beberapa aspek lagi kalau kita lihat persamaan surah ni dengan surah Al-Ankabut yang lalu yang pertama sekali surah Al-Ankabut dimulakan dengan isu berkaitan dengan jihad dan ditutup juga dengan perkara yang namanya jihad mujahadah dan kita telah bincangkan sebelum ni iaitu firman Allah SWT dalam lihatlah ayat surah Al-Kabut, A'udzu billahi minasyaitanir rajim wallazi jahadu fina lana hadiy annahum subulana. Jadi orang yang berjihad di jalan kami maka kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Sementara dalam surah Rum ni pula dimulakan dengan janji kepada orang beriman bahawa mereka akan mendapat kemenangan bila mereka berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tengok laras ayat pada permulaan surah Rum yang telah saya bacakan tadi, iaitu Allah menyatakan binasrilah ya surumaya syak wa huwal azizur rahim. Wa'adallahu la yukhlifullahu wa'dah. Dan sebelum tu wayau ini yafrahul mu'minun. Tengok bagaimana larasnya berkaitan dengan kesungguhan kekuatan kualiti yang ada pada umat Islam yang akan melayakkan mereka untuk menangi dalam konteks jihad ini maka kita dapat lihat kesenamungan kaitan surah Arum dengan surah Al-Ankabut sebelumnya. Kedua, kalau kita perhatikan bahawa penekanan aspek yang diberikan dalam surah Al-Ankabut dalam bicara kita yang lalu dan sekarang surah Arum, ia memaparkan tentang prinsip-prinsip akidah. Perkara yang namanya akidah tauhid. Beza kita daripada kaum nasara sebagai contohnya dalam kaitan itu mereka taslif tapi kita tauhid maknanya mengesakan Allah Subhanahu taala nanti kita akan lihat bagaimana dipaparkan penjelasan yang tu detail bagaimana perkara yang namanya akidah ni seperti yang telah kita bincangkan dalam kuliah yang lalu tafsir di hujung surah al-ankabut bagaimana penekanan pada aspek ini bahawa isu akidah ni bukan benda yang boleh dikompromikan dan lagi kita akan lihat persamaan ataupun kaitan surah ar-rum ini dengan surah al-ankabut sebelumnya iaitu perbezaan antara sifat kaum musyrikin dan ahli kitab kan sebelum ni kita telah lihat bagaimana ahli kitab ini pada peringkat awal mempunyai hubungan yang baik dengan kaum musyrikin namun bila Allah Taala membezakan di antara sikap ataupun tabiat kaum musyrikin dengan kaum ahli kitab ini adalah berbeza telah saya huraikan dalam surah al-kabut yang lalu bila Allah mengajar umat Islam pendekatan terhadap ahli kitab ini bagaimana Allah menyatakan wala tujadilu ahli kitab illa billatihi hi ahsan jangan ha, cari yang terbaik berjumpa dengan mereka berdebat dengan mereka cari yang terbaik tapi bila Allah menyifatkan kaum musyrikin iaitu aksaruhum la ya'lamun ya kebanyakan mereka ni tidak mengetahui maka ada beza di antara ayat-ayat ini kalau kita lihat jadi penyebab kepada kebencian ini kerana kaum musyrikin mendapati cara mereka bermuamalah cara umat Islam bermuamalah berurusan dengan mereka beza daripada cara umat Islam bermuamalah dengan ahli kitab kerana Allah mengajar pendekatan strategi yang berbeza jadi bezanya dapat kita lihat ahli kitab ini mereka mempunyai tujuan yang sama cuma caranya salah dalam konteks kaum Nasarah yang penduduk negara Rom ni sebagai contohnya mereka mempunyai bersamaan dengan umat Islam itu menyembah Allah SWT ada kitab namanya Bible yang menjadi rujukan mereka walaupun ada berlaku tahrif perubahan isi kandungnya tapi sekurang-kurangnya ada persamaan dengan umat Islam sedangkan kaum musyrikin mereka sama dengan kaum majusi iaitu golongan Parsi yang menyembah selain daripada Allah SWT maka ini akan kita lihat itu sebabnya ketika ahli kitab dikalahkan dalam perangan bersama kaum Parsi ni tadi orang Parsi beragama majusi maka kaum musyrikin Mekah masa gembira kerana mereka ada persamaan dengan kaum majusi iaitu itu mereka menentang orang Islam mereka tidak beriman kepada Allah SWT jadi Allah menurunkan awal surah Rum ini bagi menerangkan bahawa kemenangan tersebut tidak menunjukkan bahawa mereka dalam kebenaran mungkin sahaja Allah memberikan pahala yang banyak kepada orang yang dicintainya dengan berikan cubaan dan ujian dalam hidupnya seperti yang telah kita bincang dalam surah Al-Kabut yang, yang lalu bahkan Nabi-Nabi adalah golongan yang paling banyak ujian dalam kehidupan mereka maka kemenangan bukan ukuran bahawa mereka berada di pihak yang benar dan kekalahan bukan merujuk kepada satu kesalahan dalam agama. bukan begitu kaedahnya kerana telah kita bincangkan dalam surah dalam kabut yang lalu bagaimana putusan Nabi Nuh AS Jadi, waktu yang begitu panjang lama tak beriman daripada kaumnya melalui beberapa puluh orang je, yang telah kita bincangkan tapi sambutan terhadap dakwahnya bukan ukuran kepada kebenaran ataupun untuk kita mengatakan orang ramai orang ikut menandakan dia betul lah ni bukan begitu ukurannya di sisi Allah SWT muslim-muslimat para pendengar yang dirahmati dan dikasih ni surah Arum ni dibuka dengan satu suruhan iaitulah menceritakan tentang satu informasi, satu pemberitahuan perkara yang gaib, yang belum berlaku iaitu berupa kemenangan bangsa Rom ke atas Parsi dalam peperangan yang terjadi dalam beberapa tahun akan datang. Dan telah kita pelajari yang surah Yusuf yang lalu perkataan bidu'un, jangan baca budu'un jangan baca badu'un kerana semuanya membawa makna yang berbeza. Kerana bahasa Arab ni kalau sebut contohnya burun, barun, birun berbeza itu. Baris pada satu perkataan akan mengakibatkan perubahan makna yang cukup ketara. Maka perkataan bidu'un ini telah saya uraikan dalam kuliah berkaitan Surah Yusuf yang lalu fala bisa fi sijni bi jadi Nabi Yusuf kerana keterlupaan yang berlaku kepada sahabatnya itu untuk memberitahu kepada si raja akibatnya Nabi Yusuf kekal dalam penjara itu beberapa tahun lagi 3 hingga 9 tahun ingat lagi tak maka demikianlah mukjizat yang dikemukakan dalam Quran tentang kemenangan Rom yang akan berlaku dan tempoh 3 hingga 9 tahun itu bila Allah SWT menyatakan dalam ayat ini dalam ayat yang keempat fi bid'i sinin maknanya kemenangan Rom ni akan berlaku semula tapi dalam tempoh bid'i yang merujuk kepada 3 hingga 9 dan kejadian ni benar-benar membuktikan kemujizatan yang ada dalam Quran bahawa apa yang dipersembahkan untuk menjadi rujukan umat ini ini kiblat kompas kepada umat ini adalah Al-Quran yang merupakan wahyu daripada Allah Ta'ala dan semuanya merupakan kebenaran ini mengukuhkan kebenaran Nabi SAW sekaligus mengandungi satu berita tergembira tentang kemenangan umat Islam terhadap tenteranya dan juga penyokong-penyokong syaitan. Kemudian nanti kita akan lihat dalam surah Rum ini bagaimana persamaan yang dinyatakan tadi dengan surah Al-Ankabut. Kita akan lihat dalam surah ini menerangkan dalil dari keesaan Allah SWT. Kehebatan kekuasaannya kalau kita melihat dengan penuh teliti bagaimana penciptaan langit dan bumi dan Allah menyuruh kita untuk mengambil pengajaran daripada kesengsaraan dan juga musibah yang berlaku kepada umat yang terdahulu kerana penentangan mereka suka terhadap Nabi-Nabi Allah SWT baik, perkara akan saya uraikan lebih lanjut dan kuliah akan datang Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh